So, jangan dengar cakap orang Samsul Debat tu, kalau tak ada 10,000 jangan panggil dia. Memandai. Tapi memang saya pernah kena di Terengganu. Dia kata 5 tempat Ustaz, kami bayar 5,000 okey Ustaz. Okey, alhamdulillah, syukurlah. Dia cakap tu. Jadi saya, maknanya saya mengandaikan purata setiap satu masjid tu 1,000 lah kemampuan. Okey, okey. Lepas tu hari yang ketiga, masjid yang last tu, saya, dia imam tu siap tunjuk nombor akaun, saya ada nama macam nama company. Saya macam tak sedap hati. Saya kata tu bukan akaun saya, agaknya ni kot yang penyelaras program ni kot. Saya suruh PA saya telefon setiap satu masjid. Rupanya setiap satu masjid dia charge 3,000 satu masjid. 3 kali 5 15,000, bayar saya 5,000, dia dapat 10,000 duduk saja. Pandai tak dia meniaga? Pandai. Kan? Ha. Masalahnya pihak masjid minta kurang kan dia. Tak boleh kurang ke 3,000 ni? Nak buat macam mana? Macam itulah Samsul Debat minta. Dah aku yang kena. Itu sebab kalau PA tu kan kena tengok. Kadang dia macam mana tau. Dia dengar saya ceramah malam ni kat surau ni. Dah mulalah surau lain tanya. Macam mana boleh dapat? Berapa bayar? Ha, dia up dekat tempat lain. Kau nak tak kalau panggil Samsul Debat? Sini tak kisah. Orang bayar 10,000 pun saya ambil. Iyalah, takkan tolak kan? Kalau RM50 pun saya datang. Tapi itulah sekali. Tak datang ke dah lepas tu? Tak adalah. Yang penting booking tarikh tu yang penting dulu. Jangan dengar cakap orang. Mandai saya yang bayar dah kemampuan masjid dengan surau tu macam tu. Okey je. Yang penting ambil tarikh dulu. Jangan sebab duit program tak jalan. Jangan. Tu saya datang. InsyaAllah nak pula. Meru ni dekat di hati saya. Tapi betul, insyaAllah tahun depan, ni bukan janji lah, insyaAllah kan, kita cubalah tahun depan dalam bulan 2, bulan 3 ke, saya bawa lah bahasan surau-rau sekali, dah tadi pengusi dah sebut, kita buat forum 2 Syamsul kat sini kan? Lepas tu pasang lah kemah keluar, tutup jalan besar tu, so ikut jalan lain kan. InsyaAllah kan. Tapi memang iyalah. Orang-orang bayangkan dengan agama orang boleh main macam tu yang kadang-kadang ustaz-ustaz lain kena tu. Rupanya masih, bukan saya je yang kena. Ustaz Elias pun kena. Dr. Azhar apa ni, Dr. Izzah Harib pun kena. Saya paling mahal satu ceramah memang tak dinafikan. Saya ceramah di Johor. Saya ceramah 1.5 jam. RM30,000 bayar. Terkejut saya. 1.5 jam. Mana setiap setengah jam tu RM10,000. Saya masa tu tak perasan dia bagi saya envelope pun beratnya. Alhamdulillah tuan, rezeki cash. Saya pun cakap dengan driver saya, berhenti dekat bank Islam tu. Saya memang tak biasa pegang duit banyak sebab orang perempuan boleh bau. Dia macam bau belerang lah. Dia salam lah. Dapat duit ke tadi? Tahu dia. Lepas tu kena cepat masuk. Saya pun masuk, saya buka, tengok ada 3 ikat duit. Saya pun, saya pun masuk dekat CDM tu, dekat bank kan. Pop. Masuk sekali tap, dah tengok total, 10,000. Ada 2 ikat belum masuk ke ni? Cepat-cepat saya masuk, terus masuk, total 30,000. Penceramah termahal di Malaysia. Masuk dan kata bau bersandar, telefon bunyi. Assalamualaikum tuan, minta maaf sangat. Kenapa? Salah sampul. Betul. Betul, wallahi, bukan saya bohong, saya betul-betul. Dia salah sampul. Penganjur tu, bahagian kewangan paskan envelope kat dia, tuan. Apa dia kata? Nah, duit penceramah semua dalam ni. Maksud dia duit penceramah, duit catering, duit dewan, duit apa semua dalam tu. Dia ingat semua duit penceramah. Aku baru feeling. Tapi lepas tu bila dah dapat, sebab kalau ikutkan, saya boleh tak nak pulang sebab saya dah sign terima. Tapi apalah nasib dia, kesian kena secas. Tak apalah, sebab bukan hak saya. Saya pun tu bank in balik, saya bank in semua sekali. Saya kata nanti mana bahagian bahagian aku tu kau bank in balik. Okey. Okey tuan, terima kasihlah banyak. Kalau aku tak pulang jangan tuan mati, saya kena secas ni tuan. Dia kata, "Iyo."